Assalamualaikum. Salam sejahtera murid-murid sekalian. Apa khabar semua? Cikgu harap semua sihat dan sejahtera. Tajuk yang akan cikgu kongsikan pada hari ini ialah panjang, jisim dan isi padu cecair. Cuba lihat paparan berikut. Berdasarkan gambar yang dipaparkan, apakah perkaitan gambar tersebut dengan tajuk yang akan saya kongsikan hari ini? Baiklah, cuba kita lihat pada paparan ini. Murid-murid, apakah perbezaan antara gelonsor tersebut? Gelonsor B lebih tinggi daripada gelonsor A. Baiklah, cuba murid-murid lihat antara gelonsor tersebut, gelonsor yang manakah lebih panjang? Ha, bijak. Gelonsor B lebih panjang daripada gelonsor A. Harus diingat ya, sekiranya murid-murid ingin bermain di tempat ini, murid-murid perlu mendapatkan kebenaran dan haruslah di bawah pengawasan orang dewasa. Murid-murid sekalian, sebelum cikgu bercerita lebih panjang, suka cikgu memaklumkan objektif pembelajaran pada hari ini. Pertama, murid-murid akan dapat menggunakan dan memperbagaikan pembendaharaan kata ukuran panjang, jisim dan isi padu cecair dalam konteks. Kedua, membuat pengukuran jisim dan menyukat objek menggunakan unit bukan piawai. Ketiga, membandingkan dua atau lebih ukuran jisim dan isi padu cecair objek menggunakan unit bukan piawai. Baiklah, mari kita mengenali perbendaharaan kata ukuran panjang. Berdasarkan paparan ini, terdapat dua batang pensel, iaitu pensel berwarna hijau dan juga pensel berwarna merah. Melalui pemerhatian kita, pensel hijau lebih panjang daripada pensel merah. Betul tak murid-murid? Murid-murid, bagaimana pula dengan paparan ini? Terdapat dua potongan tali, iaitu berwarna merah dan biru. Pada pendapat murid-murid, tali manakah yang lebih panjang? Betul! Tali yang berwarna biru. Syabas! Jawapan murid-murid tepat. Murid-murid boleh juga menyebut tali biru lebih panjang daripada tali merah. Ataupun tali merah lebih pendek daripada tali biru. Maka, melalui paparan sebentar tadi, murid-murid boleh menggunakan istilah panjang, pendek untuk menentukan ukuran panjang. Seterusnya, jom lihat paparan ini. Terdapat pokok A dan pokok B. Pokok A lebih tinggi daripada pokok B. Murid-murid boleh menyatakan pokok A lebih tinggi daripada pokok B ataupun pokok B lebih rendah daripada pokok A. Begitu juga dengan paparan berikut. Terdapat dua orang kanak-kanak. Cuba murid-murid bantu cikgu. Antara mereka, manakah yang lebih tinggi?
Apa? Senangnya soalan cikgu. Kalau begitu, siapa yang lebih tinggi antara mereka berdua? Betul, kanak-kanak perempuan lebih tinggi. Murid-murid, ukuran panjang juga boleh menggunakan istilah jauh dan dekat. Bila ya murid-murid boleh menggunakan istilah tersebut? Sila rujuk paparan berikut. Berdasarkan paparan tersebut, Tasik merupakan kawasan paling dekat dengan pengembara tersebut. Manakala, kawasan pegunungan adalah kawasan yang jauh dari pengembara tersebut. Lihat paparan ini pula. Wah, sedapnya. Kelihatan set hidangan makanan di atas meja. Berdasarkan paparan tersebut, hidangan pizza merupakan makanan yang paling dekat jika dibandingkan dengan ayam goreng. Seronoknya. Murid-murid dapat menggunakan pelbagai pembandaran kata ukuran panjang. Mari sebut bersama-sama cikgu pembendaran kata ukuran panjang yang telah murid-murid belajar sebentar tadi. Panjang, pendek, tinggi, rendah, jauh, dekat. Wah, Tanya, anda hebat. Murid-murid sekalian, mari kita teroka pembenaran kata untuk jisim objek pula. Berdasarkan paparan di sebelah, boleh cikgu tanya, bolehkah murid-murid mengangkat kerusi yang terdapat dalam paparan bersendirian? Boleh. Apa? Tak boleh. Kenapa? Berat? Ya, berat. Tapi, mengapa anak-anak yang berada di tepi kolam mandi itu boleh mengangkat pelampung tersebut? Boleh murid-murid nyatakan kepada cikgu? Ya, murid-murid boleh mengangkat pelampung tersebut kerana ianya ringan. Bijak murid-murid semua. Baiklah. Bersama-sama cikgu, ada setin makanan dalam tin dan beberapa biji bola plastik. Murid-murid, boleh bantu cikgu? Antara dua objek ini, manakah yang lebih berat? Cuba murid-murid teka. Bijak. Makanan dalam tin ini lebih berat jika dibandingkan beberapa biji bola plastik. Baiklah. Cuba lihat perkakasan dan alatan yang ada di sekitar murid-murid. Dapatkah murid-murid mengangkat objek tersebut? Jom teroka. Aha, bagaimana murid-murid? Anda berjaya membuat perbandingan jisim objek yang ada di persekitaran anda? Lihat paparan ini. Melalui pemerhatian murid-murid, antara bekas minyak masak dan bekas yang berisi air yang penuh, mana satukah yang lebih ringan? Cuba jawab. Bagus, tepat sekali. Jawapannya minyak masak. Mari kita buat perbandingan jisim bagi objek yang lain pula. Aha. Paparan yang murid-murid sedang lihat ini menunjukkan sebuah televisyen dan sebuah buku yang diletakkan bersebelahan. Soalan cikgu, objek yang manakah lebih berat? Betul. Televisyen lebih berat daripada buku. Cikgu cari lagi ya contoh objek yang ada di persekitaran cikgu.
Ini dia. Murid-murid lihat paparan ini. Cikgu mempunyai sebuah kotak dan bekas menyimpan alat tulis. Murid-murid, objek yang mana lebih ringan? Betul. Pastinya bekas alat tulis lebih ringan jika dibandingkan kotak yang cikgu ada. Tahniah, anda bijak. Murid-murid yang cikgu sayangi, berat atau ringan sesuatu objek bergantung kepada muatan, bilangan dan jenis bahan yang digunakan. Baiklah, lihat paparan ini. Apakah nama alatan ini? Ya, ini adalah dacing. Murid-murid boleh menggunakannya dalam menimbang jisim objek dan membuat perbandingan. Mari kita lihat paparan ini. Dengan menggunakan dacing, kita dapat membuat perbandingan jisim antara sebuah buku dan sebiji guli. Melalui pemerhatian kita, buku lebih berat daripada guli. Ini kerana murid-murid memerlukan sejumlah biji guli agar dacing tersebut seimbang. Kita lihat paparan seterusnya. Murid-murid, ingat lagi tidak? Sebentar tadi, cikgu ada membuat perbandingan antara beberapa biji bola plastik dan setin makanan dalam tin. Paparan ini menunjukkan apabila kita membuat perbandingan jisim apple dengan sardin di dalam tin, kita perlu meletakkan dua tin sardin, barulah alatan yang kita gunakan seimbang. Murid-murid, cuba ikut apa yang cikgu sebut. Jisim apple sama dengan dua tin sardin. Bagus. Boleh cikgu bagi murid-murid tugasan? Boleh. Bagusnya. Baiklah. Selepas tamat sesi cikgu hari ini, cuba murid-murid bina sendiri neraca timbang. Bagaimana hendak membuat neraca timbang sendiri ya? Mari cikgu tunjukkan bagaimana hendak membuat neraca timbang sendiri. Mula-mula, ambil penyangkut baju. Kemudian, cikgu gunakan dua helai plastik sebagai tempat untuk meletakkan objek yang akan kita buat perbandingan jisim. Plastik tersebut, murid-murid letak di bahagian kiri dan kanan penyangkut baju tersebut. Dah siap dah neraca timbang cikgu. Selepas ini, murid-murid boleh membuat perbandingan jisim objek-objek yang lain. Seterusnya, mari kita kenali istilah yang bersesuaian dengan isi padu cecair. Berdasarkan paparan tersebut, kelihatan beberapa jenis jus yang dijual di kedai tersebut. Melalui paparan tersebut, murid-murid boleh nampak jus mangga kelihatan penuh. Manakala jus jambu pula kelihatan sedikit. Bagaimana pula jus anggur dan oren? Ya, jus anggur dan jus oren tinggal setengah daripadanya. Di mana isi padu jus anggur sama dengan isi padu oren. Lihat paparan ini pula. Terdapat tiga biji gelas yang berisi air. Isi padu cecair pada gelas A adalah paling sedikit jika dibandingkan gelas B dan C. Kita juga boleh lihat isi padu cecair B adalah setengah daripada gelas tersebut. Manakala cecair di gelas C penuh. Lihat paparan seterusnya.
sedapnya. Jus tersebut diisi sama banyak. Betul tak? Aha, tanya. Murid-murid boleh membuat pembandingan isi padu cecair menggunakan bekas yang sama. Murid-murid, mari kita sama-sama sebut perbendaharaan kata yang sesuai untuk isi padu cecair. Paling banyak, paling sedikit, penuh, setengah dan suku. Wah, hebatnya kamu. Selepas ini, bolehlah mencuba sendiri menggunakan pelbagai bekas yang berbeza saiz, contohnya pelbagai saiz botol. Diharapkan murid-murid sekalian jelas dan faham dengan apa yang telah cikgu terangkan tadi. Baiklah, cikgu nak uji kefahaman murid-murid. Lihat paparan ini. Cuba murid-murid buat perbandingan gerabak kereta api yang dipaparkan. Gerabak yang manakah paling dekat dengan kepala kereta api? Ya, gerabak A. Soalan yang kedua, gerabak yang manakah paling jauh daripada kepala kereta api? Betul, gerabak E. Tahniah, murid-murid menjawab dengan tepat. Baiklah, cikgu nak tanya, gerabak mana yang paling panjang? Betul, gerabak E. Gerabak mana yang paling pendek? Jawapannya, gerabak C. Seterusnya, gerabak manakah yang paling tinggi? Betul, gerabak D. Dan gerabak manakah yang paling rendah? Bagus, hebat. Gerabak yang paling rendah adalah gerabak B. Tahniah. Murid-murid, boleh kita teruskan pembelajaran kita? Sekarang, cikgu akan tunjukkan kepada murid-murid bagaimana kamu boleh membuat pengukuran tanpa menggunakan ukuran piawai. Bersama cikgu ada sebuah buku dan penyedut minuman. Bagaimana murid-murid mengukur panjang buku ini? Ya, murid-murid perlulah mengukur dari hujung sebelah kiri buku ini hingga ke hujung sebelah kanan. Bagaimana murid-murid hendak mengukur panjang buku ini? Menggunakan penyedut minuman. Baiklah, mari kita buat bersama. Letak satu penyedut minuman di bahagian hujung buku ini. Ha, nampak tak? Panjang buku ini bersamaan sebatang penyedut minuman. Seterusnya, mari kita cuba mengukur panjang buku ini menggunakan bahan yang lain pula. Bersama-sama saya terdapat getah pemadam. Baiklah, mari kita susun getah pemadam ini bersama-sama. Murid-murid, susun getah pemadam ini sama seperti menyusun penyedut minuman tadi. Pastikan susunan getah pemadam tersebut tidak terputus. Jom kita kira sama-sama berapa getah pemadam yang digunakan untuk mengukur panjang. 1, 2, 3, 4.
4. Ya, panjang buku ini sama dengan 4 getah pemadam. Tahniah, murid-murid berjaya mengukur menggunakan unit bukan piawai, iaitu menggunakan penyedut minuman dan getah pemadam. Di sini juga, kita boleh menyatakan panjang sebatang penyedut minuman bersamaan 4 getah pemadam. Betul tak, murid-murid? Mari cikgu tunjukkan. Murid-murid boleh juga menggunakan alatan yang lain dan yang bersesuaian untuk membuat pengukuran panjang. Tahukah kamu, kita juga boleh membuat anggaran pengukuran menggunakan anggota badan. Cuba murid-murid tunjukkan tapak tangan kamu. Bagus! Sekarang, tutup tiga jari yang berada di bahagian tengah. Jari telunjuk, jari hantu dan jari manis. Di mana jengkal adalah ukuran daripada hujung ibu jari ke hujung jari keringking. Cuba kamu bandingkan jengkal kamu dengan orang yang berhampiran dengan kamu. Adakah sama? Apa? Tak sama. Kenapa? Kerana tangan kamu dengan orang yang berhampiran kamu tidak sama. Murid-murid, cikgu teruskan ya. Mari ikut cikgu. Angkat tangan kamu. Tahukah kamu, daripada siku hingga ke hujung jari diberi nama hasta. Cuba sebut bersama cikgu. Hasta. Bagus. Mari lihat paparan berikut. Depa. Cikgu yakin murid-murid sedia maklum dengan aktiviti depa. Betul tak? Ya, kebiasaannya depa ini digunakan semasa aktiviti pendidikan jasmani. Murid-murid yang cikgu sayangi, terdapat juga pelbagai contoh yang kita boleh buat anggaran pengukuran menggunakan anggota badan seperti langkah. Murid-murid boleh menjalankan aktiviti anggaran mengukur dan membandingkan ukuran anggaran dengan ukuran sebenar. Bagi menguji kefahaman murid-murid, sila lihat paparan ini. Ha, cuba murid-murid lengkapkan carta banding tersebut. Wah, hebatnya kamu. Alhamdulillah, murid-murid cikgu dapat menyenaraikan carta banding untuk panjang, jisim dan isi padu. Mari sebut bersama untuk ukuran panjang. Kita ada panjang dan pendek, tinggi dan rendah, jauh dan dekat. Manakala ukuran untuk jisim, berat dan ringan. Dan ukuran untuk isi padu cecair pula, kita boleh guna banyak, sedikit, penuh, separuh, suku. Aha, cikgu harap semua murid dapat menguasai sesi pembelajaran hari ini. Pesanan cikgu, gunakanlah segala ilmu yang dipelajari hari ini untuk kegunaan kehidupan seharian, bukannya untuk menjawab soalan sahaja.
Semoga bertemu lagi. Bye.